Sebab tu hamba tegur sama orang politik. Orang politik duk orang politik balik lawan lah. Duk sokong PAS boleh apa? Sokong PAS boleh apa? Hamba kata cari dalil lain kak. Dalil ni ni bukan munuh ke PAS saja, munuh ke demo sendiri. Kerana sokong PAS boleh buka apa? Kalau kawan tanya demo balik, demo puasa boleh kau? Demo berzikir, demo mengatik boleh kau? Demo baca Yasin berdurut boleh kau? Demo semayang boleh kau? Ha ni, teori boleh berapa sokong tu sokong ni ni membahaya pada manusia. Akhir sekalinya orang tak semayang. Boleh berapa semayang? Dia perut lapar balik lapar juga. Pitih kau boleh? Tak ada. Akhirnya orang tak semayang. Orang tak semayang, orang tak puasa berapa. Tapi puasa boleh berapa dia? Ni penyakit sokong tu boleh berapa, boleh berapa. Akhir sekali jakit-jakit pada mulai. Anak muda-muda kita lah ni ramah. Kalau kita tak semayang jemaah, berdua masjid, lalu dengan butuh senang. Tak ada malu air. Tidak Cina. Melayu, bawa mutut. Lalu kok masjid orang berdua, berarti tak semayang jemaah. Senang. Yang hari tak ada. Bila hari jemaah, tahu orang berdua, orang malu nak lalu. Aku nak kata, aku tak semayang jemaah. Allah ni apa? Nak kata, tak kata berdua diri. Boleh ke apa semayang jemaah? Ni penyakit ni, ni penyakit. Hasil daripada orang yang ngeping parti ni, ini orang tak semayang juga. Ini orang tak beriman dengan barang raib. Sedangkan syarat yang pertama nak jadi orang mutakin ialah beriman dengan benda raib. Dosa pahala dah Nabi rakyat. Apa boleh buat? Tuhan Allah Ta'ala dah Nabi Allah. Dah Nabi kata. Serta kita boleh fikir betul juga. Hak Nabi kata ni, hak kita fikir terselari. Tak ada sabuk hak Nabi ajar, bercanggung dengan fikir yang ada. Cuma kita tak faham, cukup pasal. Nak cari satu benda hak Nabi ajar, apa bercanggung dengan fikir yang tak ada. Semua selari. Sebab tu orang pun sebut Islam, agama fitrah. Dan muslari dengan kehendak akal fikir. Jadi bila